Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan Ustadz, Ana Putri Syifa Nurani. Izin bertanya, saya memiliki 2 pertanyaan Ustadz. Yang pertama yang ingin saya tanyakan adalah bagaimana strategi dakwah yang biasa dilakukan oleh Perlis, kemudian kalangan mana yang menjadi tujuan utamanya? Apakah kalangan remaja terlebih dahulu atau kalangan yang lebih tua terlebih dahulu atau bagaimana? Begitu Ustaz. Kemudian yang kedua ialah saya ingin menanyakan tentang apakah ada peluang beasiswa untuk master atau S2 di Perlis Ustaz. Demikian, jazakallah khairan kasiran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. طيب بالنسبة للسؤال الثاني هذا أهم من السؤال الأول. Pada soalan yang kedua itu insya-Allah ada. Boleh pohon. Sekarang pun baru ni saya ada kemasukan pelajar yang baru ramai sekali daripada Indonesia. Dari sini pun boleh. Untuk sambung S2 pun boleh insya-Allah. Boleh juga sambung terus ke KUIPS ataupun ke UMAM juga di Perlis. Dan kita sedang mengusahakan biaya untuk pelajar-pelajar dari Indonesia, sama ada ke UMAM pun kita sedang memperuntukkan beasiswanya, minhah dirasiyah. Yang kedua ialah siapa yang nak didahului. Jika kita lihat kepada apa yang hendak di bidang ataupun sini apa bidang? Bidang juga, bidang juga. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Ahli ini dia tidak kata tua ataupun muda. Tapi kalau ilmu merujuk kepada ahli ilmu. Kalau di medan peperangan, merujuk kepada ahli di dalam medan peperangan. Saya sebut ini dulu, nanti saya akan pergi yang seterusnya. Kalau di dalam medan peperangan, ahli medan peperangan. Kalau di medan keuangan maliyah, ahli di medan keuangan. Ini sehingga menyebabkan sarjana as-siyasatus syar'iyyah berbincang, jika ada 2 calon yang hendak dipilih, kerana Al-Quran menyebut inna khaira man istajarta al-qawiyul amin. Sesungguhnya sebaik-baik orang yang engkau ambil bertugas hendaklah qawi, maksudnya competence, berkelayakan, kompetensi di sini. Kompetensi, kompeten, competence, yakni berkelayakan, dan amin, amanah, seorang yang boleh dipercayai. Kalau satu orang itu ada satu jawatan, ini dibincangkan oleh Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah di dalam As-Siyasatus Syar'iyyah fil Ra'i wal Ra'iyah. Kita ada 2 tokoh, 2 orang calon ataupun sini kandidat capres, calon presiden ataupun calon yang lain lah. Seorangnya sangat kompeten tapi kurang amanah. Seorangnya sangat amanah, kurang kompetasinya. Siapa yang patut kita pilih? Quran kata qawi amin. Ini kempen pemilu ini. Okey, siapa yang patut kita pilih? Al-Qawi. Tapi kurang amin, kurang amanah. Satu Qawi, kurang kuat,
berkeupayaan, berkebolehan, ada skill, kurang amanah. Satu ada sangat amanah, kurang skill, kurang kompetensi. Sarjana Islam sejak dahulu, bermula pada zaman Imam Ahmad bin Hanbal, membicarakan hal ini. Kata mereka hendaklah dilihat kepada jawatan apa yang hendak diberikan. Jika jawatan itu menuntut supaya kekuatan menjadi ukuran, maka diberikan kepada yang lebih qawi dibandingkan yang amanah tadi. Umpamanya panglima di medan tempur, di medan perang. Itu kalau sangat soleh tapi tak kuat, tak boleh. Dia mesti walau kuat, kadang-kadang mungkin kurang soleh sikit. Itu juga jawapan mengapa Nabi terus melantik Khalid Al-Walid walaupun kadang-kala melanggar, membunuh tawanan perang. Allahumma inni abra'u ilaika mimma sana'a Khalid. Ya Allah, aku berlepas daripada apa yang Khalid lakukan. Tapi Nabi still appoint him. Sebab apa? Masih melantik Khalid. Kerana keupayaan di medan perang itu tidak ada pada orang lain yang mungkin lebih amanah daripada dia. Bukan Khalid itu khianat, tidak. Tetapi maksudnya quality. Juga itu mengapa Umar bin Khattab tidak memecat Muawiyah bin Abi Sufyan yang menjadi gubernur di Syam. Gubernur ni apa di sini panggil? Gubernur lah. Gubernur. Gubernur. Amir, wali Syam. Kenapa? Walaupun Umar marah pada dia. Semasa Umar menjadi Amirul Mukminin, ketika menziarah berkunjung ke Syam, Muawiyah ketika itu gubernurnya ngikut Umar. Dia berjalan sampai kepenatan itu, keletihan, capek dia. Letih, capek. Kata Abdul Rahman bin Auf, "At'amta rajul ya Amirul Mukminin." Kau telah menyebabkan dia capek. Ya. Umar turun, ambil kasut, baling dia. Dia gubernur. Siapa yang lantik? Umar. Kata Umar, aku mendengar banyak. Engkau ada bodyguard, engkau ada sekretar, susah rakyat mau jumpa. Muawiyah bagi alasan. Kenapa? Kata Umar, setiap kali aku kata, kau mesti ada jawapan. Tapi dia still appoint Muawiyah. Because dia punya keupayaan itu tidak ada. Ada sahabat lain yang lebih saleh, yang wara', tapi tidak dilantik. Kerana soal pemerintahan ada seninya. Juga pentadbiran. Nabi kata, An-nasu, ini dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari, An-nasu kama'adini zahabi wal fiddah. Khiyaruhum fil jahiliyah, khiyaruhum fil islami idha faqahu aw faqihu. Manusia itu seperti dengan galian. Galian ya sini ya. Yang terpilih semasa jahiliyah, terpilih juga masa Islam. Maksudnya kalau dia memang ada kualiti semasa dia jahiliyah, dia masuk Islam, dia tidak dibuang. Sebab itu perwira-perwira jahiliyah dilantik di medan perang ketika masuk Islam. Yang terpilih semasa jahiliyah, terpilih juga semasa Islam dengan syarat dia faham. Dengan syarat dia faham. Maka Amr bin As, walaupun baru masuk Islam, Nabi lantik dia menjadi ketua kepada pasukan tentera. Nabi tidak melihat pada seniority, tapi melihat pada quality, kompetensi. Walaupun mungkin akan ada sikit masalah kesalehan.
Tetapi, kalau nak berikan jawatan kepada orang yang mau menjaga harta, apa yang lebih penting? Amanahkah? Pandai berniagakah? Amanah. Kalau setakat menjaga harta. Kalau tidak, kalau dia tak amanah, dia pandai dengan harta, ditipunya kita. Betul tak? Makin melihat kepada jawatan dan siapa yang nak diberikan. Tapi kalau ada amanah lagi, kualiti ada, amanah ada, that is the best. Kan hadha huwa al-afdal. Hadha huwa al-afdal. Balik kepada tadi, ilmu, bidang ilmu ialah memerlukan ahli ilmu. Bukan mesti tua lebih pandai daripada yang muda. Sebab itu Umar bin Khattab membawa masuk dalam majlisnya Abdullah ibn Abbas. Ibn Abbas. Dan Abdullah bin Mas'ud, dia ketika masih muda, dia muda pada sahabat lain, memenuhi Iraq dengan ilmu dah. Sebab itu Ali kata, inna fata qad mala'a al-Kufah bi'ilmihi. Dia telah memakmurkan Kufah dengan ilmunya. Sebab itu fiqh Abu Hanifah, kebanyakannya ialah fiqh Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud. Mudah. Tetapi di dalam penyampaian, tadi kalau sebutkan, patut, bukan soal pengetahuan, tapi soal hikmah, wisdom. Kerana nak menyampaikan ilmu, bukan saja ada ilmu, tapi mesti ada kebijaksanaan menyampaikannya. Kita tahu ia haram, tetapi kita tengah memahami konteksnya. Bukan saja tahu hukum, tapi mesti mengetahui latar orang yang bertanya. Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad di dalam Musnad, semua kita mungkin tahu hadis ini. Ja'a syaikhun, seorang syekh, orang tua datang pada Nabi, tanya, ya Rasulullah, uqabbilu wa ana sha'im. Qala na'am. Dia tanya, wahai Rasulullah, aku mencium istriku sedangkan aku berpuasa. Nabi kata, na'am, ya. Kemudian datang seorang lagi, orang muda, kemudian bertanya soalan yang sama, uqabbilu wa ana sha'im, aku cium sedangkan aku puasa. Nabi kata, la. Hadis itu kata, faja'ala ba'duna yanziru ila ba'd. Atau nazara ila ba'd. Kami lihat antara satu sama lain. Wah, kenapa jawapannya berbeza bagi soalan yang sama? Kemudian Nabi lihat pada mereka. Nabi kata, inna syaikha yamliku nafsahu. Dalam sebagian riwayat, inna syaikha yamliku irabah. Sesungguhnya orang tua itu boleh kontrol dirinya. Maksudnya orang muda tu, kalau aku bagi tahu cium, dia akan pergi lebih pada itu. Sedangkan dia berpuasa. Ini bukan soal jawapan, tapi soal memahami konteks. Memahami realiti sebelum mengeluarkan pandangan hukum. Bukan saja mengkaji boleh dan tidak boleh, tapi hendaklah mengetahui audiens. Saya sebut dalam perbahasan saya, al-bu'du al-mukhatab. Audience. From the dimension of addressee. Orang-orang yang kita hendak ungkapkan kepadanya. Apa yang dia faham? Apa realiti yang dia ada? Mungkin sebahagian hukum, saya buat contoh. Tashabbuh. Ini banyak. Lelaki menyerupai wanita, apa hukumnya? Apa hukumnya? Haram. Kalau orang lelaki pakai skirt macam ini nih, yang dipakai ini, di Indonesia, apa hukumnya?
Skirt yang dipakai oleh wanita ni, panggil apa? Rob. Apa hukum kalau ustaz-ustaz ni pakai? La'anallah al-mutasyabbiha bihi nabi bin nisa wal mutasyabbihat bi rijal. Maksudnya tak boleh tu. Tapi kalau kita pergi ke Scotland, di Scotland lelaki memakai skirt, dipanggil kilt. Dan dia tidak dianggap pakaian wanita. Skirt itu, skirt tahu skirt? Skirt yang dia pakai itu memang macam skirt, tapi skirt itu dianggap maskulin dia, lelaki dah. Apa kita panggil skirt? Kilt. Kilt lah. Di sebahagian negara di Malaysia itu kain batik Jawa itu, kain batik Jawa, kalau lelaki pakai ke masjid, dia kata itu kau pakai kain isteri kau. Jadi hadisnya sama, tak boleh menyerupai lelaki, lelaki jangan menyerupai perempuan, perempuan jangan menyerupai lelaki. Tetapi aplikasinya berbeza. Kerana melihat kepada struktur ataupun dinamika sosial itu. Boleh dipahami? Jadi tadi soalannya siapa yang mau bercakap di dalam fatwa, pertama ilmu, kemudian kepada siapa dia cakap. Kalau hukum itu perlu pada anak muda, kalau ada ustaz yang lebih muda, yang lebih faham orang muda, hukumnya sama, biar dia cakap. Tapi kalau mau berbicara kepada orang tua yang memerlukan hikmahnya, mungkin orang alim juga, tapi yang lebih dewasa, yang lebih tua, ataupun yang lebih tahu bagaimana menggunakan uslub yang betul di dalam menyampaikannya. Ada satu buku saya suka dahulu, bukan buku ilmiah, tapi ditulis oleh Omar At-Tilmashani, Baina Hikmati Syuyukh, Baina hamasati syabab wa hikmati syuyukh. Di antara semangat orang muda dan hikmah orang tua. Balance. Itu kadang-kadang bukan mesti tua umurnya, tapi pengalamannya mesti tua. Mafhum?